Pengimpor. Aha. Saya duduk di kaunter. Saya tukang bagi nombor. Ah, tukang bagi nombor. Ah. Okey, betul lah. Pengimpor Island ataupun sekarang kita panggil E Pembatan. Aha. Makanan kegemaran kegemaran saya. Makanan kegemaran saya. Saya banyak sangat makanan kegemaran. Tapi yang paling best, maaf. Wangi. Wangi. Nasi kanjar. Patut macam pernah tengok muka kau. Kau yang selalu beratur depan aku kan? Eh? Okay. Oh, saya dah VIP. Oh, VIP tak payah beratur. Okay. Hobi saya tak bersukan. Bersukan.